This is Radio Thailand World Service broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung Udon Thani, northeastern Thailand for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif Saudara pendengar Encik Chai Wacerung Jurucakap Pejabat Perdana Menteri berkata Perdana Menteri Sikta Tuisin Komitet untuk mendesak membolehkan penggunaan teknologi digital dan inovasi dalam pertanian untuk meningkatkan kemahiran digital untuk petani talan Cipta ekosistem digital yang lengkap sedia menyokong pelaksanaan projek Wan Tambon Wan Digital mempromosikan penggunaan teknologi drone untuk pertanian dalam proses penanaman dan penjagaan tumbuhan, meningkatkan kejegapan pengeluaran, mengurangkan kos dan menyokong pembangunan kemahiran profesional baharu untuk pembaikan drone community, cipta kerjaya baharu, buat pendapatan tambahan, menaik taraf pertanian negara ke masyarakat digital. Jurucakap Pejabat Perdana Menteri berkata bahawa daripada garis panduan dasar The Growth Engine of Thailand, Injen Baru Thailand oleh Kementerian Ekonomi Digital dan Masyarakat yang memberi tumpuan kepada peningkatan keupayaan digital wujudkan kelebihan daya sain untuk negara mewujudkan kestabilan dan keselamatan dalam ekonomi digital dan masyarakat termasuk meningkatkan potensi modal insan digital negara serta menggalakkan petani dan komuniti Thailand untuk mengaplikasikan teknologi inovasi digital untuk menyokong perubahan dunia masa depan. Pihak agensi penggalakan ekonomi digital di bawah Kementerian Ekonomi Digital dan Masyarakat telah melaksanakan projek Satu Tambon Satu Digital untuk mempromosikan penggunaan teknologi drone untuk operasi pertanian, meningkatkan kecekapan dan mengurangkan kos pengeluaran, iaitu drone yang dihasilkan di Thailand dan melalui penerimaan pensijilan di Shua. Ia juga menggalakkan pembangunan kebolehan dan pengetahuan membaiki drone untuk pertanian kepada juru teknik dalam komuniti, seperti mekanik, juru elektrik, juru teknik elektronik, termasuk juru teknik lain untuk menjadi juru teknik pembaikan drone pertanian dalam komuniti terdapat penciptaan pekerjaan dan kerjaya membangunkan kemahiran digital menaik taraf sektor pertanian talan dengan teknologi drone menetapkan matlamat dalam tempoh satu tahun akan terdapat 50 pusat pembaikan drone pertanian di seluruh negara akan digunakan di 500 komuniti atau lebih daripada 1000 isi rumah meliputi sejumlah lebih daripada 4 juta rai tanah pertanian. Bagi drone untuk pertanian boleh membantu mengurangkan kos pengeluaran, kurangkan masa bekerja, menjimatkan masa dan kos pejabat. Juga telah meluluskan 35 pusat pembaikan drone pertanian dibahagikan kepada 8 wilayah utara, 19 timur laut, dan 5 wilayah tengah dan barat. Dua tempat di wilayah timur dan satu tempat di selatan, termasuk penubuhan pusat pembangunan kemahiran penerbangan, pelesenan dan pembangunan teknologi drone untuk pertanian yang beroperasi dan bekerja sama dengan sektor swasta dan bekerja sama dengan sektor swasta. Termasuk pembangunan sistem latihan drone yang diperakui oleh pihak berkuasa penerbangan awan Thailand untuk membangunkan kemahiran juruterbang drone dan juruteknik penyelenggaraan drone dijangka sepanjang perjalanan akan mencipta nilai ekonomi lebih daripada 20,000 juta baht. Injek Chai berkata selain dari itu, Perdana Menteri memberi kepentingan dengan harga hasil pertanian juga mementingkan penggunaan teknologi digital mengoperasi berkaitan dengan pertanian akan boleh membantu mengurangkan masa kos perbelanjaan Meningkatkan produktiviti perai serta mempromosikan penciptaan kerjaya baru daripada aplikasi teknologi penciptaan ekosistem digital akan membangunkan kemahiran dan mencipta pendapatan kepada petani juga menambah nilai ekonomi kepada negara juga di Pejabat MRB Kuala Lumpur Malaysia Profesor Narumon Pinyosinwat wakil perdagangan talan mengadakan perbincangan dengan Datuk Seri Johari Abdul Ghani, Menteri Perladangan dan Komoditi, Menteri Perladangan dan Komoditi Malaysia dan eksekutif daripada Kementerian Perusahaan Perladangan dan Komoditi Jawatan Kuasa Eksekutif Lembaga Getah Malaysia ada pasukan Thailand terdiri daripada Lada Puma Duta Besar Thailand di Kuala Lumpur Dr. Perk Lerk Wang Pon, Pengurusih Pihak Berkuasa Getah Talan, Incek Ko Son Kong, Timbalan Gabenor Pentadbiran Pihak Berkuasa Getah Talan bersama dengan wakil agensi berkaitan menyertai sama dan merunding perdagangan dan pelaburan dalam industri getah bersedia untuk maju ke hadapan berganding bahu dan menandatangani perjanjian kerjasama untuk memacu industri getah dan mengukuhkan sebagai peneraju dunia dalam mengeluarkan dan ekspor getah. Wakil Perdagangan Thailand berkata dengan dasar Perdana Menteri antara Thailand dan Malaysia yang ingin memajukan industri getah oleh kedua-dua negara untuk mempunyai kecekapan dan nilai tambah secara konkret. Sebagai wakil kerajaan Thailand, amat mementingkan kerjasama antara bangsa, membina hubungan baik, membangunkan perdagangan getah dan kerjasama bidang ekonomi getah antara Thailand dan Malaysia supaya menjadi kukuh dan mampan. Kini kedua-dua negara mempunyai produk yang akan tertakluk kepada peraturan EUDR kedua-dua negara harus bekerjasama bidang maklumat dan prosedur untuk kuboleh kesanan mengikut peraturan supaya sektor swasta atau usahawan yang mengimport produk ke Kesatuan Eropah untuk mempunyai keyakinan terhadap produk datang daripada sumber kedua-dua negara. Wakil perdagangan tegaskan bahawa talan sebagai peneraju dalam pengeluaran atau bahagian hulu dunia berbesar hati untuk memberikan sokongan untuk mendorong industri sarung tangan getah Malaysia ke arah kemampanan. Sebagai peneraju dalam ekspor di dunia, kedua-dua negara akan menjadi peneraju dalam pembangunan getah di ASEAN untuk dapat memainkan peranan dalam berunding dengan pasaran dunia. Dr. Perk Lert Wangpon, pengurusi pihak berkuasa getah Thailand berkata, Kini pengeluaran getah talan menurun kerana telah berlaku peralihan untuk mengeluarkan ketulanan getah, Dr. Perk Lert Wangpon, pengurusi pihak berkuasa getah talan berkata. Kini pengeluaran ketulanan getah talan menurun kerana telah berlaku peralihan untuk mengeluarkan ketulanan getah mengikut permintaan pasaran. Oleh itu memandangkan Malaysia mempunyai teknologi untuk mengeluarkan sarung tangan dan Thailand adalah sumber pengeluaran getah yang penting, jika kedua-dua negara bekerjasama ia akan menjejaskan rantaian bekalan menjadikan industri getah kukuh dan stabil. Juga petani getah akan mempunyai kehidupan yang lebih baik. Di samping itu, Talan telah membentangkan dasar kerajaan oleh Kementerian Pertanian dan Koperasi, Projek Hak Milik Pokok Getah untuk menyelesaikan masalah kebolehkesanan kawasan penanaman dan kekurangan buruh. Malaysia meminat dan ingin untuk bertukar, Malaysia meminat dan ingin untuk bertukar dan menyelesaikan masalah rantaian bekalan getah dengan jangka panjang. Wakil Perdagangan Thai berkata pertemuan untuk rundingan antara wakil Thailand dan Malaysia terdapat kejayaan besar dalam memacu kerjasama bidang getah. Kedua-dua negara kedua-dua negara meningkatkan tahap kemampanan ekonomi, sosial dan alam sekitar. Akan ada perjanjian perdagangan dan pelaporan yang konkret ditandatangani dalam industri getah. Di samping kerjasama bidang getah tidak lama lagi di segi perdagangan pada tahun 2023, segi perdagangan tahun 2023 lepas Malaysia adalah rakan dagangan yang keempat bagi Thailand dengan nilai keseluruhan 25118 juta dolar Amerika Syarikat perdagangan sempadan Thailand Malaysia mempunyai nilai tertinggi bagi perdagangan sempadan Thai dengan semua negara jiran menyumbang kira-kira 31 peratus daripada jumlah perdagangan sempadan. Thailand dan Malaysia menetapkan sasaran perdagangan sebanyak 30 bilion dolar Amerika Syarikat pada tahun 2025. Bagi pelancongan tahun 2023 lepas, sejumlah 4.563.020 pelancong Malaysia melancong ke Thailand dan menjadikan kumpulan pelancong asing terbesar yang melawat Thailand. Encik Praset Chan Ruang Tong, Menteri Ekonomi Digital dan Masyarakat, mempengurusikan sidang akbar dan mengambil bahagian dalam memberikan ucapan khas mengenai topik aliran dunia utama dalam maklumat data dalam maklumat wilayah di seminar untuk meningkatkan kesedaran tentang undang-undang perlindungan data peribadi atau PDPA 2024 untuk menggalakkan orang Thai dan orang asing bergabung bersama, cegah, awas, fahami pelanggaran data pribadi di bawah kempen Kawalan Data Muda menjerit untuk dunia mengetahui data pribadi yang paling penting. Bersama dengan Encik Wei Tang, Puang Sab, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian DE, Encik Pucopong, No Thai Song, Ketua Setiausaha Jawatan Kuasa Ekonomi Digital dan Masyarakat Kebangsaan, Dr. Siwarak Siwamuktham. Ketua Setiausaha Lembaga Perlindungan Data Pribadi, Ince Sutikiat Wirakit Panit, Penasihat Menteri DI, Ince Wanlop Rucirakon. Setiausaha Menteri DI dan mereka yang terlibat mengambil bahagian bersama dengan pakar undang-undang PDPA dari banyak negara di seluruh dunia menghadiri seminar di Hotel Sentara Life Pusat Kerajaan dan Convention Cheng Watana Bangkok. Dr. Titiwan Adison Pankun, Timbalan Setiausaha Perdana Menteri Hal Ehwal Politik sebagai pengurusi jawatan kuasa kecil, strategik pejabat promosi perusahaan kecil dan sederhana mempelawa usahawan SME untuk menyertai projek Business Development System atau BDS meningkatkan daya saing usahawan projek tersebut memberi tumpuan kepada membantu usahawan MSME pertama standar produk dan perkhidmatan seperti menyediakan dan menyokong kos untuk memohon lesen seperti FDA, MCU, ISO, GMP, HACCP, PMAC, dan piawaian lain. Kedua, pembangunan saluran pemasaran dalaman dan antarabangsa memberi peluang kepada usahawan MSME untuk menyertai pameran perdagangan di dalam dan di luar negara, termasuk mengatur padanan perniagaan dan mengambil bahagian dalam aktiviti untuk mempromosikan saluran perdagangan dengan sistem dalam talian melalui platform terkenal ketiga dalam bidang peningkatan kecekapan seperti perbelanjaan sokongan dalam membangunkan produk, pembungkusan dan tanda dagangan, keempat dalam bidang pembangunan dan pentadbiran perniagaan. OSMEP akan menyediakan perkhidmatan latihan mendalam untuk mendapatkan pensijilan seperti yang dikehendaki oleh undang-undang dan menyediakan perkhidmatan latihan dalam rumah, seperti latihan dalam perakanan, keawangan dan pengurusan perniagaan atau latihan digital, AI dan sebagainya. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di gelombang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa, Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.